oke. Anjing. Enggak make. Jin enggak make. Hah? Enggak make. Anjing tu minum. Tak tahu cakap apa dah. Anjing eat baby. Eating baby. Eating sugar. Eating ninja. Joy, joy. Eating me. Joy, joy. Apa-apa. Eating sugar. Apa-apa. Belly light. Apa-apa. Apa yang maaf. No baby. No baby. No baby. I will not. Ha ha ha. Jai jai. Yes baby. Ishi shi. No baby. Do you want to eat? You can eat. Okay. Adik biar tak duduk jenjang. Adik tak duduk jenjang. Lanjut. Oh, Lena dah cik mata. Adik? Lambatlah adik ni. Ada Lena.